Menjadi antara insan terpilih daripada jutaan umat Islam di seluruh dunia menunaikan ibadah haji ketika pandemik COVID-19 masih menular, ternyata memberi pengalaman yang sangat berbeza dan mengujakan buat pelajar tahun keempat jurusan Syariah Islamiah di Universiti Islam Madinah. Muhammad Hakim Angulia, 26 tahun, ketika dihubungi TV3 melalui aplikasi WhatsApp memberitahu ini kali pertama beliau menunaikan rukun Islam kelima itu bersama isteri dan anak. Beliau membuat permohonan secara dalam talian dan antara kriteria yang perlu dipenuhi termasuklah lingkungan umur 20 hingga 65 tahun, tidak disyaki atau dijangkiti COVID-19 dan bersetuju untuk dikuarantin wajib di rumah 14 hari sebelum dan selepas menunaikan haji. Saya rasa sangat bersyukur, alhamdulillah saya ucapkan, kerana terpilih menjadi salah seorang yang dapat menunaikan haji pada tahun ini daripada kalangan ribuan dan jutaan umat Islam di seluruh dunia. Dan saya rasa sangat terharu kerana penantian saya selama ini alhamdulillah menjadi kenyataan dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyampaikan hasrat dan hajat saya. Antara SOP yang perlu dipatuhi, memakai pelitup muka dan menjaga penjarakan sosial ketika melakukan wukuf dan tawaf. Pergerakan kami dari tempat ke sebuah tempat lain, contohnya daripada Mina ke Arafah, Arafah ke Muzdalifah dan dari situ ke Masjidil Haram, menaiki bas iaitu sebanyak 50 buah bas dan setiap bas diisi sebanyak 20 orang. Menurut perwakilan Malaysia di Arab Saudi, berdasarkan rekod, 8 orang rakyat Malaysia terpilih menunaikan haji tahun ini. Saya rasa amat gembira kerana boleh dikatakan haji musim COVID ini adalah haji yang sangat unik. Boleh katakan terpilih antara yang terpilih kerana bilangan jemaah haji yang terpilih sangat sedikit berbanding dengan tahun yang lain, iaitu seramai 1,000 orang, 1,000 orang sahaja yang diterima haji pada tahun ini. 30%-nya daripada penduduk Arab Saudi sendiri dan 70% lagi terdiri daripada negara-negara selain Saudi yang dipilih.